Tidak ang bosing, tak bosing. Oh, tak bosing. Kapun juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita nak unboxing. Okey, ada souvenir daripada Selangor. Okey, daripada Shah Alam. Tak apa dulu. Okey, terima kasih Tino, dengan Wan, dengan Boksu, dengan selamat datang. Okey, so ha, jom kita unboxing. Apa dalam kotak? Ha, wow. Durian mana dia letak? Apa ni? Adik, durian. Oh, okey. So, kabarnya durian ni dari kampung. Kampung Cugra, Durian Bukit. Oh, cantik oh. Tengok. Okey. Dah hujung-hujung. Hujung-hujung lah ni sebenarnya. Kan? So, ada 3 biji. So, biasanya kalau durian ni, kami buka dan kami buang dalam bekas lah. Tersimpan dalam peti. So, tahan lama sikit. Kan, kalau kita biar kadang-kadang tak sempat nak makan. So, kita jom kita buka durian ni. Okey, asal parang. Hati. Okey, buang dulu dia punya tangkai. Lepas tu kita buka kat sini. Okey, cara buka dia, bentuk dia macam ke musang king lah. Dia punya bentuk dia. Ini musang king. Tapi ni durian kampung. Nah. Durian kampung. So, jom kita buka. Untuk maklumat semua, sekarang ni durian kampung lah yang menjadi kegilaan semua. Kan? Kerana fresh dia tu. So kita buka je, tengok. Okay, kita buka. Best ni bau dia. Okay. So, durian ni kita dah buka dah. So dia mula berair sikit lah, tapi tak apa. So kita akan simpan dalam bekas dan kita akan simpan dalam peti. So nak makan nanti boleh ambil sambil-sambil tu. Okey. Okey, macam tu. Macam tu lah. Okey. Macam ais krim durian lah. Kan? Ni bukan ais krim durian. Ni durian ori punya. Tapi dia sejuk. So kita bola peti dia akan sejuk. Okey. Buka lagi. Muhammad. Okey, kita ajak Muhammad pula. Kita try Muhammad buka dan sambung tolong buat. Muhammad, meh. Okey, kita ada kat sini, kita ada abu. Ada. Belum ni abu buat nasi goreng abu. Mana ada? Adalah. Mau cakap buat nasi goreng abu. Mana ada? Okey, ha, tengok. Wah. Wow. Okey. Dia nak ni? Makan? Makan? Ya. Okey, so tadi nak makan. Bagi dia makan. Bismillahirrahmanirrahim. Chimboy, chimboy. Macam ke chimboy? Sudah dik? Sudah dik? Dik, sudah dik? Dik tengok ni. Sudah? Okey. So, buka lagi. Okey, dah habis dah. Ni sama tak? Kita simpan. Ni biar okey. Dah ada lagi. Awak try pula. Buka. Buka. Tak tahu. Tak tahu? Okey, yang ni dah boleh buka ni. Kuat ni. So, kita kena kuat sikit lah. Okey. Bau hujung-hujung memanglah macam ni. Tapi Alhamdulillah. Kita boleh simpan lagi untuk kita nak makan. Okey. Dia masam sikit. Yang masam tu boleh buat tempoyak. Sedap tu Muhammad, tak masam. Tak ni, simpanlah peti dulu, sejuk nanti nak makan dia ambil. Nampak kan? Okey. So, itu jelah perkongsian daripada kami unboxing hadiah daripada Selangor, durian daripada Bukit Jugra. Okey. Dia buka. So, kita jumpa lagi video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Bye bye. Bye. Bye bye lu. Bye bye. Okey, dah. No. Okey, ni contoh durian yang kita akan simpan dalam peti, kita simpan dalam bekas dan kita akan simpan dalam peti nak makan baru kita ambil.
Okey, ada sikit lagi. Ha. Okey, ha ni. Okey. So, insya-Allah kalau siapa yang area-area Sya'alam tu nak makan durian kampung Jugra, ha, boleh contact dengan kami, komen kat kami nanti video kami. Okey.